Heidi tinggal bersama makciknya Lucy selepas kematian ibu bapanya. Lucy menjaga Heidi dengan penuh kasih sayang sejak dia masih bayi lagi. Namun, pekerjaan Lucy berubah dan dia perlu berpindah jauh. Tempat kerja baru itu tidak sesuai untuk membesarkan Heidi. Lucy memikirkan nasib Heidi dan mencari penjaga paling sesuai dia teringat Datuk Heidi yang tinggal sendirian jauh di pergunungan. Walaupun Datuknya garang, dia yakin Heidi akan dijaga dengan baik. Pada suatu pagi, mereka memulakan perjalanan menuju ke pergunungan. Jalan berbukit melengkung naik sambil angin sejuk menyapu wajah mereka. Burung berkicau riang menemani perjalanan panjang menuju ke puncak. Heidi melihat pemandangan yang luar biasa indah itu dengan penuh kagum rumput hijau bergoyang di tiup angin memberi ketenangan semasa perjalanan. Akhirnya, mereka tiba di pondok kecil yang usang milik Datuk Heidi. Datuknya berdiri di hadapan pondok sambil memandang mereka. Lucy memperkenalkan Heidi dan berharap Datuk dapat menjaganya. Walaupun garang, Datuk menerima cucunya tinggal bersama di pondok. Lucy meninggalkan Heidi perlahan-lahan sambil menahan rasa sedih. Heidi memandang Lucy pergi sambil menahan perasaan sedih dan rindu. Datuk membawa Heidi masuk ke pondok dan menunjukkan tempat tidurnya. Pondok itu ringkas namun hangat menjelaskan kehidupan sederhananya. Heidi terpesona melihat katil kecil di loteng dengan tingkap menghadap langit. Pada malam pertama, Heidi melihat bintang berkelipan di langit luas. Dia memejam mata sambil memohon masa depan yang indah untuknya. Seekor kucing bernama Curly tiba-tiba melompat ke hujung katil Heidi. Curly berbulu tebal dan sangat comel membuat Heidi ketawa serta merta. Heidi menyentuh Curly sambil memeluknya dengan gembira. Pagi berikutnya, Heidi bangun dan mendapati Curly tidur di sisinya. Heidi ketawa kecil lalu mengusap kepala Curly dengan penuh kasih. Dia mula keluar untuk menjelajah kawasan sekitar pondok datuknya. Rumput liar dan bunga gunung memenuhi kawasan pergunungan itu. Heidi berlari menuruni cerun dengan perasaan riang dan gembira. Dia melihat terdapat seorang budak lelaki sedang menggembala kambing. Itulah Peter, penggembala muda yang tinggal berhampiran pergunungan. Peter hairan melihat Heidi yang sedang bergembira di tengah padang. Heidi melambai sambil menghampiri Peter yang sedang memegang tongkat. Peter tersenyum apabila melihat Heidi melambai-lambai gembira kepadanya. Mereka berjalan bersama menyusuri bukit sambil memerhati kambing. Heidi terpukau melihat pemandangan bunga yang berkembang mekar. Peter mengajar Heidi membezakan kambing jinak dan yang lebih lincah. Hari pertama mereka berkenalan berakhir dengan tawa dan keakraban. Keesokan harinya, Heidi mengikuti Peter menggembala kambing lagi. Curly mengikuri sambil mengejar rama-rama yang terbang rendah. Heidi belajar berjalan di lereng bukit tanpa mudah tergelincir. Dia sesekali terjatuh tetapi bangun semula sambil ketawa ceria. Peter menunjukkan tempat yang penuh dengan bunga menutupi padang. Heidi memetik bunga yang cantik itu lalu menyelitnya di celah telinga. Hari-hari Heidi di gunung penuh keriangan bersama Peter dan Curly. Pada waktu petang, Heidi membantu datuknya menyalakan api di dapur. Dia gemar membakar roti kecil sambil melihat Curly yang sedang tidur. Heidi membawa beberapa roti yang dimasak sempurna kepada Nenek Peter. Nenek Peter tinggal di Pondok Usang tetapi sentiasa mesra menyambut mereka. Heidi memberinya roti manakala Nenek memberikan susu kambing segar. Musim berlalu dan kehidupan Heidi menjadi lebih bahagia setiap hari. Apabila musim sejuk tiba, bukit berubah putih diselimuti salji tebal. Peter mula bersekolah meninggalkan Heidi keseorangan di rumah. Heidi mula berasa sunyi dan merindui semua aktiviti bersama Peter. Curly menjadi teman setianya, sentiasa berada di sisi sepanjang hari. Suatu petang, Lucy datang menemuinya dengan berita penting dari bandar. Dia mahu membawa Heidi ke bandar supaya Heidi boleh bersekolah. Datuk membantah pada mulanya, risau Heidi tidak gembira di bandar. Namun akhirnya, Datuk setuju demi masa depan cucunya yang lebih baik. Heidi sedih meninggalkan Datuknya. Tetapi dia berjanji akan datang kembali. Curly menggesel kaki Heidi seolah-olah memahami perpisahan itu. Perjalanan ke bandar sangat jauh dan melalui kawasan kampung yang sesak. Heidi tiba di rumah besar milik keluarga Clara yang kaya dan berharta. Clara duduk di kerusi roda memandang Heidi dengan wajah mesra. Clara tidak dapat berjalan kerana mengalami kemalangan ketika dia masih kecil. Heidi menyambutnya dengan senyuman ceria walaupun hatinya berasa sedih. Nenek Clara memerhati mereka sambil memastikan Heidi berkelakuan sopan. Heidi tinggal di bilik kecil berhampiran bilik Clara dalam rumah itu. Setiap hari, Clara dan Heidi menghabiskan masa belajar bersama-sama. Nenek Clara mengajar Heidi cara duduk dan berjalan secara tertib. Clara membantu Heidi membaca huruf dan menulis dengan betul. Kadang-kadang kesilapan Heidi membuat Clara ketawa tanpa henti. Namun, jauh di hati, Heidi merindui udara gunung yang menenangkan jiwa. Setiap malam dia memandang langit dari tingkap kecil dalam biliknya. Kerinduannya semakin mendalam hingga membuatkan dia hilang selera makan. Clara dan neneknya mula menyedari perubahan mendadak pada diri Heidi. Ayah dan nenek Clara perasan tentang keadaan Heidi yang tidak lagi ceria. Mereka bersetuju Heidi harus pulang demi kesihatan dan kebahagiaannya. Clara sedih mendengar keputusan itu tetapi memahaminya sepenuh hati. Heidi memeluk Clara dengan erat sebelum bertolak pulang ke pergunungan. Perjalanan pulang membangkitkan semula kenangan Heidi di gunung. Dia berlari pantas sebaik melihat pondok datuknya muncul dari kejauhan. Datuk memeluk Heidi dengan erat sambil menahan air mata kegembiraan. Curly melompat-lompat menggesel kaki Heidi penuh kerinduan. Heidi kembali membantu Datuk membakar roti dan membersihkan pondok. Suasana pondok kembali ceria dengan suara ketawa Heidi dan Curly. Suatu hari, sepucuk surat tiba mengatakan Clara akan datang melawat. Heidi menjerit gembira dan membersihkan pondok untuk menyambut Clara. Clara tiba dengan neneknya sambil menikmati keindahan gunung. Heidi membawa Clara berjalan di padang rumput berhampiran pondok datuk. Peter datang membawa kambing sambil tersenyum dengan kehadiran Clara. Heidi memperkenalkan Peter yang datang kepada Clara. Clara menyukai suasana kampung membuatkan hatinya lebih tenang. Namun, Peter berasa cemburu melihat Heidi yang rapat dengan Clara. Dia bimbang Heidi akan meninggalkannya dan kembali tinggal di bandar. Peter mengambil kesempatan menolak kerusi roda Clara ke lereng gunung. Kerusi itu bergolek jatuh ke bawah lalu pecah dan hancur berderai. Clara terkejut dan sedih apabila mengetahui kerusi rodanya telah hilang. Heidi mencuba menenangkan Clara dengan memeluknya dengan erat. Haidi membawa Clara berjalan perlahan sambil menguatkan keyakinannya. Setiap hari, Clara bergerak lebih banyak dan melatih kakinya berdiri. Pada suatu pagi, Clara berjaya berdiri sendiri tanpa bantuan sesiapa. Dia melangkah beberapa tapak dan memeluk Haidi dengan penuh gembira. Nenek Clara tiba dan terpaku melihat cucunya kini boleh berjalan. Air mata syukur mengalir apabila melihat keajaiban itu terjadi. Peter mula menyesal lalu mengaku kesalahannya di hadapan semua orang. Heidi dan Clara memaafkannya kerana memahami erti persahabatan sejati. Sejak hari itu, mereka bertiga menjadi sahabat paling rapat di gunung. Hari-hari selepas itu penuh tawa dan gembira di pergunungan. Peter membantu Clara berjalan lebih jauh sambil menjaga keseimbangannya. Heidi pula mengajar Clara mengenali bunga-bunga liar di gunung. Curly sentiasa mengikuti mereka bertiga ke mana sahaja mereka pergi. Nenek Clara mengucapkan terima kasih kepada Datuk atas kebaikannya. Datuk tersenyum bangga melihat perubahan besar pada cucunya sendiri. Clara semakin kuat dan dapat menaiki bukit kecil tanpa keletihan. Angin gunung seolah-olah meraihkan kegembiraan mereka bertiga. Clara dan neneknya akhirnya bersiap sedia untuk kembali ke bandar mereka berjanji akan kembali lagi pada musim panas yang akan datang. Heidi melambai Clara sambil melihat mereka berjalan semakin jauh. Peter mengingatkan Heidi bahawa sahabat sejati pasti kembali semula. Heidi membantu Datuk menanam benih baru di kebun kecil mereka. Musim sentiasa berganti tetapi kasih sayang mereka tidak berubah. Clara menghantar surat menceritakan perkembangan dirinya di bandar. Heidi membaca surat itu sambil tersenyum ceria penuh kerinduan. Peter menjaga kambing seperti biasa sambil menantikan Clara kembali. Keli tidur di pangkuan Heidi ketika senja mewarnai langit jingga. Heidi bersyukur atas kehidupan sederhana tetapi penuh kasih sayang. Kisah Heidi menjadi legenda tentang ketabahan, persahabatan dan harapan. Begitulah kisah klasik bertajuk Heidi sila subscribe dan teruskan menonton ya subscribe anda sangat membantu